Guan Eng berkata kerajaan PH mengambil langkah dalam mengekalkan penarafan negara serta memastikan Malaysia tidak muflis. Justeru beliau yakin menjelang 2022, Malaysia akan memulihkan kedudukan fiskalnya yang asal sebelum krisis 1MDB. Tapi saya yakin dengan pertumbuhan ekonomi yang mampan, kita dapat lakukannya dan dalam masa 3 tahun, iaitu selepas 2021, Malaysia akan boleh semula dan kembali balik ke kedudukan asal sebelum 1MDB. Beliau juga berharap dalam tempoh 3 tahun, kerajaan mampu mengurangkan hutang Malaysia kurang daripada RM1 triliun. Pada 2018, KDNK Malaysia direkodkan pada 4.7%. Pendekatan kerajaan bersih dan terus memainkan peranan untuk Malaysia mengekalkan momentum pertumbuhannya. Kerajaan juga memulakan langkah untuk menyelamatkan projek infrastruktur LRT3 dan MRT2 yang menyaksikan jumlah penjimatan sebanyak RM23.48 bilion. Beliau menafikan dakwaan mengenai aliran keluar pelabur asing. Dalam wawancara eksklusif, Guan Eng berkata, walaupun berdepan isu kewangan mengenai skandal 1MDB, pelabur asing menunjukkan minat dengan syarikat penarafan kredit Malaysia dengan A3 atau A-. So itu satu apa yang kita sebut satu markah, satu ujian di mana Malaysia lulus dari segi kemampuan untuk menguruskan ekonomi dan juga kedudukan fiskal. Baru-baru ini terdapat laporan mengenai pemulihan projek-projek Bandar Malaysia dan ECRL yang masih dalam peringkat awal dan dianggap sebagai kepentingan negara. Kalau kita lihat dari segi Dividend Revival, kalau kita batalkan, semua pun akan jimatkan banyak wang pada negara, tapi kita akan terjebak dalam proses perundangan. Ini satu. Kedua, seperti yang saya sebut, ialah kepentingan nasional. Ditanya mengenai beliau menjadi menteri yang agresif, Guan Eng berkata ia tidak bermakna akan menimbulkan masalah. Dalam jangka panjang, pelabur mahukan kerajaan yang boleh dipercayai dan telus. Asalnya mereka tak biasa dan mungkin ada kesannya. Tapi akhirnya secara jangka masa panjang, pelabur nak sebuah kerajaan yang mereka boleh percaya. So itu daya yakin sangat penting. Beliau berkata kerajaan perlu kekal telus dalam usaha menangani semua situasi berkenaan. Antara tindakan yang diambil oleh Kementerian Kewangan sepanjang tahun ini ialah pemasuhan GST untuk mengurangkan beban cukai rakyat serta menyelamatkan tabung haji dan FELDA.